Anda perasan tak bayaran pinjaman rumah atau kereta macam makin mahal? Percaya tak kalau saya cakap puncanya mungkin datang dari sebuah negara yang jauh beribu batu dari kita, iaitu Jepun. Ya, yeah, ada kaitan yang sangat rapat antara ekonomi mereka dan poket kita. Jom kita rungkai sama-sama. Macam mana pula masalah ekonomi kat Jepun boleh buat pinjaman kita kat sini jadi lebih mahal? Bunyi macam tak logik kan? Tapi sebenarnya dunia kewangan kita ni saling bersambung, macam satu jaringan besar yang tak nampak dan semuanya bermula dari satu punca. Okey, jom kita mulakan dari sini. Puncanya adalah tekanan ekonomi yang sedang berlaku di dalam negara Jepun sendiri. Inilah yang mencetuskan kesan domino ke seluruh dunia. Sebenarnya, Jepun tengah hadap tiga isu besar serentak. Pertama, kerajaan diorang dah belanja banyak sangat duit untuk pulihkan ekonomi. Jadi hutang negara pun melambung. Kedua, mata wang yen diorang jatuh merudum. Memang tak stabil. Dan yang paling penting, sekarang ni kalau melabur dalam negara diorang sendiri lagi untung. Okey, apa tu hasil bon? Senang cerita, ia macam pulangan atau untung yang pelabur dapat. Bila hasil bon Jepun sendiri naik, pelabur Jepun pun fikir, "Eh, baik aku labur kat negara sendiri, lagi untung." Ini yang mengubah segalanya. Jadi, bila pelabur Jepun mula tarik duit diorang balik ke negara sendiri, apa jadi? Ha, ini yang mencetuskan satu reaksi besar-besaran di pasaran kewangan terbesar di dunia, Amerika Syarikat. Kita kena faham, Jepun ni salah satu banker terbesar untuk Amerika. Diorang pegang bon kerajaan AS bernilai 1.2 trilion dolar. Gila banyak. Sebab diorang beli banyaklah kadar faedah ke AS boleh kekal rendah selama ni. Tapi sekarang cerita dah lain. Baru-baru ni saja pelabur Jepun dah jual bon AS bernilai 62 bilion dolar. Ini bukan sikit-sikit punya jual tau. Ini macam satu isyarat besar yang diorang dah mula keluar dari pasaran AS. Benda ni serius sangat sampai penganalisis pun dah mula risau. Diorang bandingkan situasi ni dengan krisis bond yang berlaku kat UK tahun 2022. Maksudnya ada potensi untuk huru hara yang sama berlaku dalam pasaran global. Memang menakutkan. Okey, sekarang kita sampai ke bahagian yang paling penting. Kesannya pada kita semua. Boleh dikatakan inilah penamat kepada era wang murah di Amerika dan kesannya akan terasa di seluruh dunia. Nampak tak rantaiannya? Dulu Jepun beli bon AS, so kadar faedah AS rendah. Sekarang Jepun jual bon tu. Jadi AS terpaksa naikkan kadar faedah untuk cari peminjam baru. Kos pinjaman yang lebih tinggi ni akhirnya akan dipindahkan kepada pengguna. Bila ekonomi gergasi macam AS naikkan kadar faedah, seluruh dunia akan rasa tekanannya, termasuklah kita kat sini. Ini contoh nyata kesannya. Tengoklah KAS, kadar pinjaman perumahan dah naik lebih 2 kali ganda dari zaman pandemik. Kadar kad kredit pula cecah paras paling tinggi dalam sejarah. Walaupun pasaran kita lain sikit, tren kenaikan kos pinjaman ni adalah fenomena global. Lambat laun kita pun akan rasa tempiasnya. Ada satu lagi risiko yang orang tak nampak, nama dia carry trade. Konsep dia simple je. Pelabur pinjam duit yen yang kadar faedahnya rendah, lepas tu guna duit tu untuk beli aset yang bagi pulangan tinggi macam bond AS. Tapi, strategi ni sangat berisiko. Bila yen tiba-tiba jadi tak stabil, semua orang akan panik dan jual aset dia orang serentak. Ini boleh menyebabkan pasaran saham dan bond global runtuh. Jadi, apa semua ni maksudkan untuk masa depan kita? Macam mana kita nak bersedia? Jom kita tengok prospek untuk dunia kewangan yang serba baru ni. Poin utamanya ialah zaman duit murah Zaman pinjaman senang dah tamat. Kita kena terima hakikat yang dunia kewangan lepas ni akan jadi lebih tak menentu. Inilah new normal kita. Jadi, apa yang kita perlu buat untuk lindungi diri? Pertama, kalau ada peluang, kunci pinjaman anda pada kadar tetap. Jangan biar terapung. Kedua, jangan letak semua telur dalam satu bakul. Pelbagaikan pelaburan, bukan setakat saham je. Fikirkan pasal hartanah dan mungkin juga tambah sikit komoditi macam emas dalam portfolio anda. Kesimpulannya, apa yang bermula di Jepun ni bukan sekadar isu tempatan. Ia adalah isyarat awal satu perubahan besar dalam sistem kewangan global. Persoalannya tinggal, adakah kita semua betul-betul bersedia untuk hadapi realiti baru ni?